Soalan seterusnya. Bolehkah orang kulit hitam dihalang dari duduk di soh depan? Sedangkan didatang awal. Bukankah memenuhi soh hadapan terdulu lebih afdal? Dah apa pula ni? Orang tu dia hitam, orang ambak duduk belakang. Dah apa? Tak haji dengar. Faham? Dalam kitab-kitab ulama, siapa yang datang dulu pada soh hadapan, dia berhak duduk soh itu sampai ke solat. Walaupun kanak-kanak. Faham? Kanak-kanak tu orang ni umur 3-4-5 tahun tu, 5 tahun mari duduk depan. Faham? Dia mari dulu. Kaki bila orang qamat, tak boleh kita ambak hidup belakang. Ramai masjid ambak. Salah. Kerana ulama kata dia berhak. Faham? Yang Nabi susun kanak-kanak belakang tu ialah datang serentak. Bila datang serentak, faham? Imam depan, belakang orang balik, yang belum balik di belakang, belakang lagi perempuan. Tapi kalau kanak-kanak mari dulu, tak boleh orang hambat dia. Soh pertama adalah soh dia. Sampai selesai semayang. Yang boleh kita hambat, kanak-kanak ghairu mumayyiz, belum mayit. Hak dak reti, tak tahu benda. Hang. Niat hitam nak ambak belakang, oh, sedap gamuk. Macam membutih ingat. Kan?